Hai puan-puan. Chef nak berkongsi tips bagaimana nak menyediakan bahan-bahan mentah. Mula-mula, kita pastikan peralatan kita berfungsi dengan baik. Tips penyediaan untuk masakan yang menggunakan ayam. Tips pemotongan ayam peha atau debone. Mula-mula, kita letak ayam pada papan pemotong. Kemudian, kita buang kulit pada bahagian belakang ayam dulu. Nampak tu? Dan kita buat potongan pada sendi belakang ayam. Kita pisahkan. Kemudian, pada bahagian peha ayam, kita buat sedikit potongan dan kita patahkan dia. Pah! Bunyi itu. Dengar tak? Kemudian, kita letakkan pisau pada bahagian sendi dan kita pisahkan peha ayam. Dengan menggunakan pisau kecil, kita rapatkan pada tulang bahagian kaki ayam atau peha ayam. Kita keluarkan tulang dan kita potong bahagian sendi dan kita pisahkan kedua-dua tulang. Nampak tu? Cantik kan? Jadi, sekarang ni ayam ni tak bertulang. Peha. Tips pemotongan ayam dada, debone. Mula-mula, kita nak buang kepak ni. Kita ada buat nak masak lain lah dengan kepak ni. Okay? Kita potong bahagian sendi dan kita pisahkan kepak daripada bahagian dada. Bahagian dada ni pula kita tak nak kulit. Jadi kita buang juga kulitnya. Perlahan-lahan. Macam ni lah caranya. Steady lah. Okay? Buang dan kita tarik dan dah tak ada kulit dah. Kemudian, bahagian belakang dada gunakan pisau yang tajam. Dengan perlahan kita hiriskan bahagian isi dada sehingga terpisah dari tulang. Nampak tak? Cantik. Kalau tadi kita dapat pehanya tanpa tulang dan inilah dia bahagian dada. Satu dan dua. Seekor ayam ni tanpa tulang, dada, peha. Cantik tak? Tips pemotongan ayam. Potong 10 bahagian. Mula ayam ni kita potong bahagian kepak. Nampak tu? Satu dan dua bahagian kepak. Ayam yang telah dibuang kepak ni, dia potong kepak dia, kita tanda dulu bahagian tengah belakang. Tanda, pastikan pisau kita tajam. Lepas tu kita potong sedikit di tengah. Kita masukkan jari dan tarik hingga terpisah bahagian ayam ni kepada dua bahagian dah. Bahagian kaki ni, kita belah dua je, senang. Potong. Dapat kepada dua bahagian. Nampak tu? Bahagian dada ni pula, kita kena belah dua dulu. Potong dua . Okey, letakkan begini. Dengan pisau yang tajam juga, kita potong dua. Nampak? Dan kita potong lagi. Banyak kerja memotong ni. Setiap bahagian pula, kita potong kepada dua bahagian. Nampak tu? Susun elok. Pisau yang tajam, tanda, iris sikit. Lepas tu kita potong. Okey, tengok tu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 dan 10 bahagian ayam. Mudah kan? Kalau chef dah sedia, anda bagaimana? Apa lagi? Jom masak-masak.